cantante de Nenuar Namera, yang bertema kan Ladybird. Kontijen ini dibimbing oleh Cikgu Nazira. Merah hebat ialah moto kebanggaan Rumah Merah yang diharap akan membawa tuah kepada Rumah Merah pada tahun ini. Kontijen dari Rumah Biru yang bertemakan obor-obor. Kontijen ini dipimpin oleh Cikgu Amalia. Moto biru kuat diharap dapat menjadi penguat semangat Rumah Biru untuk terus mengejar kejayaan dalam Sukan Deka kali ini. Daripada Cikgu Hidayah. Kuning boleh ialah moto kebanggaan Rumah Kuning. Rumah Kuning bertekad untuk merebut gelaran juara pada tahun ini.